Anda tidak akan menggunakan kunci pintu yang lemah untuk memastikan rumah Anda selamat. Jadi kenapa gunakan kata laluan yang lemah untuk akaun dalam talian Anda? Cegah penjenayah siber daripada mendapat akses kepada kehidupan digital Anda. Gunakan kata laluan yang kukuh yang mempunyai sekurang-kurangnya 12 huruf dan aktifkan pengesahan dua faktor untuk memastikan akaun dalam talian dan maklumat peribadi Anda selamat. Kerana sesal dulu pendapatan, sesal kemudian tidak berguna. Dapatkan lebih banyak panduan di laman ini agar Anda selamat di alam siber.